What's up Spiderman fans, apa khabar? Hari ni Abang Kamen nak unbox remote control Spiderman Skateboard anti-rolling from RCMOMENT.com. Jom kita tengok dia punya kotak. Terbaiklah, remote control Spiderman Skateboard anti-rolling daripada RCMOMENT.com. Okay, kalau kita tengok sini dia punya keluaran fur pack toys ya. Okay, original lah, ada stiker original di sini. Okay, apa yang bestnya, dia boleh anti-rolling. Maksudnya kalau dia jatuh, dia bangun semula. Memang cool lah. Okay, kita tengok. Terbaik ya. Spiderman. Dia punya frekuensi dia 2.4 GHz dan boleh pergi sejauh 20 meter. Jauh tu, 20 meter. Okey, kita tengok di tepi. Dia tunjuk kat sini ya. Kalau terjatuh, dia bangun balik. Kita tengok dari belakang pula. Apa lagi dia punya function? Dia boleh berpusing 360 darjah. Terbaik. Shoo. Dan kat sini pun dia tunjuk sekali lagi, kalau jatuh dia boleh bangun semula. Nice. Okey. Ini bentuk dia smart. Dan ini adalah dia punya remote control. Nice ah. Dia punya Marvel. Okey, tanpa masa jom kita buka. Okey. Abang kami nak buka dah susun. Okey. Wah, ini yang akan kita dapat ya. Dalam kotak tu yang besar, susah abang kami nak buka. Kita akan dapat 3 benda, iaitu yang pertama adalah dia punya remote control. Kita tengok remote control ya. Memang smart ya. Dia ada 3 button. Satu button untuk ke depan. Okey. Dan button untuk berpusing 360 darjah. Dan satu lagi button untuk auto demo, di mana dia akan pusing sendiri. Okey, ke sini tak boleh pegang. Okey, dia perlukan 2 bateri AA ya. Kena buka di sini. Memang cantik lah design control dia kan. Nice. Ni button dia punya on and off. Okey, kemudian kita dapat kotak Spiderman ni. Kotak dia pun cantik. Apa dia dalam kotak ni? Kotak ni ada dia punya charger. Untuk bateri remote control ni, yang Spiderman yang besar ni, dia rechargeable. Jimat, tak perlulah kita beli lagi bateri. Nice boleh charge ya. Habis bateri kita charge, habis bateri kita charge. Okey, simpan balik. Dan main item kita adalah Spiderman ni. Nice agak berat, which is sangat best. Okey, kalau kita tengok dulu dia punya Spiderman. Comel bentuk SD. Apa lupa term SD tu apa, tapi SD tu maksudnya comel lah. Okey, ni belakang dia. Nice dekat skateboard tu ada Marvel Spiderman, dan ada corak dia punya lambang Spiderman dan labah-labah dia kat skateboard. Okey, kat belakang dia ini tapak dia. Dia ada 4 roda. Kemudian ni tempat dia punya bateri. Kita buka ni, kemudian kita boleh tarik bateri dan charge ya. Ini button on off. Okay, kalau mungkin adik-adik tak nampak di sini, dia ada 3 function. Satu lagi tak nak sound untuk jimat bateri. Satu lagi yang tengah off, dan satu lagi with sound. Okey, tanpa buang masa lagi, jom kita on sini. Okey, dah tekan. Kemudian kita letak. Kemudian letak belakang ya. Okey, kemudian kita tekan on.
Ulama. Hello, I'm Spiderman. Alamak, abang tak tahu bahasa Cina. Kalau adik-adik yang tahu bahasa Cina, adik tulis kat komen apa dia cakap. Abang nak tahu juga. Okey. Dia besar tapi kita test sikit-sikit. Nanti kita try outdoor. Letak di tepi. Okey. First kita test function 360 darjah. Okey, 360 darjah. Letak sikit kat tengah, takut dia tekan dinding. Okey, tekan saja. Oh. Nampak lah. Abang angkat lah, senang. Oh. Wow. Okey, agak ganas. Okey, memang tak boleh adik-adik kena main di atas lantai lagi senang lah. Dia pusing lah 360 darjah. Okey. Ya, abang betulkan balik pada ke depan. Okey, selain tu kita cuba function ke depan dia. Tekan je ke depan perlahan-lahan, takut dia terjatuh macam. Wow. Nampak sangat dia laju. Kemudian dia ada mode, dia boleh up dengan skateboard. Okey. Nampak? Best ya. Okey, nak terjatuh dah. Kita pusing sekali lagi. Kalau kita tekan out demo dia. Aduh, terjatuh pula remote control Spiderman ni. Tapi tak apa, sebab dia anti-rolling, dia jatuh, dia bangun balik dan dia kuat dah. Bahan material dia sangat kuat jadi jatuh banyak kali pun tak pecah. Okey, tanpa buang masa lagi, jom kita tengok dia punya outdoor pula. Okey, kita test dia punya outdoor pula. Okay guys, macam mana video kali ini? Terbaik kan? Remote control Spiderman Skateboard anti-rolling from RCMOMENT.com. Ya, adik-adik boleh dapatkan remote control Spiderman yang best ni di RCMOMENT.com. Abang akan sediakan link di bawah. Harga dia kalau ikut currency yang terkini selepas convert dalam RM180 sahaja. Dan termasuk post. Wah, jimat ya. Wah, sangat murah harga ni, RM180 termasuk post. Tak boleh dapat di mana-mana ni. Hanya boleh di RCMOMENT.com. Okey, macam biasa, kalau adik-adik suka video ni, terus like, comment, share dan subscribe channel ni. Dan jangan lupa like page Facebook, comment sessions dan juga IG abang di Azrofis. Jumpa di next video. Spiderman.